bisa, pasukannya dapat mengalahkan JDT lebih hangat diperkatakan berbanding dengan kejayaan yang dikecapi JDT selama ini. Ini kerana melihat skuad Harimau Selatan itu menjulang kejuaraan Liga adalah sesuatu perkara yang biasa, sekaligus menjadikan kekalahan JDT sebagai satu pencapaian tertinggi untuk sesebuah kelab tempatan. Sejak tahun lalu, hanya dua pasukan tempatan sahaja yang mampu mencatatkan kemenangan ke atas JDT, yaitu Terengganu FC pada saingan Liga Super dan Kuala Lumpur City FC pada final Piala Malaysia. Di dalam video kali ini, mari kita bincangkan 3 cara mengalahkan JDT. Gameplay high pressing dan short pass terbukti dapat memberikan masalah kepada JDT kerana ini adalah taktikal yang mereka sendiri lakukan. Cuma tiada pasukan lain di negara ini yang setanding dengan permainan atau DNA yang diterapkan jurulatih JDT kepada setiap pemain mereka. Jika kita ingat kembali pada saingan ACL yang lalu, JDT telah diajar cara permainan kelas Asia dengan Urawa Red Diamond dengan mudah mengalahkan JDT dengan gameplay high pressing dan intensity yang tinggi. Bertahan dan counter attack, ini mungkin perkara biasa yang kita saksikan apabila mana-mana pasukan turun menentang JDT. Pasukan lawan lebih gemar bertahan dengan sistem parking the bus dan akan melakukan counter attack apabila mempunyai peluang. Ini terbukti juga pada saingan ACL yang lalu, pada separuh masa kedua di mana JDT dalam mod menyerang. Dan apabila hilang kawalan bola, Urawa Red Diamond menghukum dengan jaringan gol melalui serangan pantas. Yang ketiga, nasib malang JDT. Perkara ini mungkin jarang berlaku tetapi ada kemungkinan untuk berlaku. Lihat sajalah final Piala Malaysia 2021. Serangan bertali arus JDT serba tidak menjadi dengan kebanyakan peluang hanya singgah di palang dan tiang gol. Dan menyaksikan JDT yang menjadi pilihan juara akhirnya tersungkur di Stadium Nasional Bukit Jalil. Jadi, apa pendapat anda pula? Mungkin topik ini agak sensitif, tetapi kita inginkan lebih saingan dalam Liga Malaysia bagi meningkatkan lagi mutu bola sepak Harimau Malaya.